Rang undang-undang ini flawed. The URA was flawed. Saya rasa ia memberi terlalu banyak kuasa. Dia lebih mirip kepada property developer dan juga memusatkan terlalu banyak kuasa kepada menteri. Selamat datang ke episod 169 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syaril. Saya rasa tak perlulah kita bincang tentang sukan bola sepak ni. Sebab dia hanya mengundang kesedihan, Kemurungan dan juga mungkin yalah kita mungkin putus asa dengan kehidupan masing-masing selepas ini. Grimsby. Saya bangun pagi tadi buka telefon, senyum sikit. How can you lose to a fourth tier team, man? I mean, that's just crazy. It's penalty shootout, right? Yeah, 11-10 or something like that lah. Gila, hampir semua pemain ambil penalty. But anyway, Newcastle ada masalah kemurungan juga sebab pemain bintang utama je dah tak nak main dengan kita dan seolah-olah memaksa dirinya pergi ke Liverpool. What do you think of that kind of behaviour? I don't think it's right. Saya tahulah saya bias sebab orang akan kata sebab saya penyokong Newcastle. Penyokong Liverpool akan kata bagi sajalah Isak pergi ke tim yang dia nak pergi, tim yang lebih hebat katanya. Tapi dia bukan soal bias. Sedangkan orang tu ada kontrak dan sehingga sanggup tak datang, tak pergi training. Dulu kita tak dengar pasal benda ni kan. Dia akan tunggu untuk transfer window, dia akan ataupun dia minta lah transfer request. Dia transfer request. Sekarang ni dia macam dah dia mogok. Dia buat perangai, dia mogok. I don't think that's fair to the right. club that they have a contract with. Yes. Tapi yang saya buat saya bengang pula ialah Liverpool. Dia pergi beli target yang kita cari tu, AKTK. So sebenarnya kalau Newcastle nak lepas Isak ni, bukan hanya harga, tapi dia kena cari pengganti. And you took the main guy. There's Rasmus Højlund, very good striker. You can have him. Level League 2 level lah. So kita masih lagi mencari pengganti. Okay, let's start the episode. Kita ada banyak isu nak bincang hari ni. Ada rang undang-undang, ada perbahasan dekat parlimen, macam-macam lah. Tetapi sebelum itu, kita nak bincang benda yang luar daripada politik lah. Kadang-kadang di KS ni kita akan bincang topik yang bukanlah politik tetapi ada kesan kepada orang ramai. Syaril, saya tak pasti Syaril pernah mengalami gempa bumi ataupun tidak. Have you ever experienced an earthquake? Tak, adalah yang small ones that rasa daripada jauh. That kita tahu selepas the fact but not during. Saya pernah mengalami gempa bumi magnitude dia dalam 5.5 di Jepun. Itu yang paling besar lah yang saya telah mengalami. Agak menakutkan. Kalau 5.5 bangunan itu memang gegar dan lampu meja semua akan gegar. Dan agak menakutkan lah. Dan walaupun ia tak sampai 1 minit, ia rasa macam 1 jam. Sebab dalam keadaan bumi ni bergerak, kita rasa takut dan kita rasa bahawa ini tak akan berhenti. Dan the worst case scenario goes through your mind lah. Dan disebabkan itu berlaku di Jepun dan KJ membesar sekejap di Jepun, barangkali dah dilatih apa. Memang dah diajar. Kalau dekat Jepun setiap tahun dia akan ada dia punya exercise yang akan dibuat di peringkat locality. So, apa yang perlu dibuat? So kita akan diminta untuk berkumpul di sebuah biasanya sebuah open space, taman, dan dia akan simulate lah apa yang akan berlaku sekiranya earthquake ataupun gempa bumi itu besar, pergi ke mana, tempat perkumpulan di mana, dan dia akan juga minta supaya setiap keluarga ada earthquake ration. Biasanya dalam earthquake ration tu adalah dia punya first aid, ada dia punya makanan yang boleh disimpan. So dia dah memang prepare lah. Dan dia mengajar kalau tak boleh nak keluar daripada bangunan tersebut, macam mana nak melindungi di bawah meja. Di peringkat sekolah di Jepun dia diajar, dia adakan dia punya drill lah. So dia akan simulate dan semua pelajar-pelajar dia akan duduk ataupun dia akan merangkak di bawah meja untuk memastikan bahawa dilindungi daripada benda-benda yang jatuh. Tetapi di Malaysia ni kita selama ni bersyukur kerana kalau kita tengok geografi Malaysia ni macam Tuhan nak memberi perlindungan kepada kita.
kalau kita tengok kiri kanan jiran kita ataupun kawasan Asia Tenggara ni, kita memang ada lingkaran api Pasifik ataupun Pacific Rim of Fire. Tetapi Malaysia ni terletak di luar daripada lingkaran api ni. Kita dilindungi dulu daripada tsunami sebab ada negara-negara jiran kita yang merasai kesan tsunami dulu. Tak ada banyak kesan ataupun aktiviti seismik di Malaysia. Dan kalau adalah gempa bumi, dia boleh dikatakan sangat-sangat rare occasion lah. Tetapi kalau kita tengok sejak kebelakangan ini semakin banyak gempa bumi. 27 hari bulan Ogos 8.59 pagi, gempa bumi berukuran 3.2 magnitude berlaku kira-kira 18 km selatan Segamat, dia punya epicenter. 24 Ogos ada gempa bumi 4.1 berlaku di 5 km barat daripada Segamat. Tak pasti kenapa Segamat ni menjadi tempat yang aktiviti seismik yang semakin banyak. 24 bulan Ogos juga gempa bumi yang berlaku di Yongpeng 2.8. Di Sabah biasalah berlaku pada 5 hari bulan Jun 2015, gempa bumi di Ranau magnitude 6 terbesar dalam sejarah moden Malaysia yang telah mengorbankan 18 orang termasuk pendaki di Gunung Kinabalu. So Syaril, kerana this increased seismic activity ni, ada orang yang mengatakan bahawa sudah ada perubahan tektonik plate di bawah Malaysia. Saya tak pastilah, kita nak kena tanya pakar ni. Kalau dulu kita tidak ada fault line dekat Malaysia, tetapi sekarang ini dah ada garisan sesar yang lebih banyak di Malaysia ni, fault line. Yang earthquake ni bila ada fault line, garisan sesar, dua plate itu akan bergerak. Itu yang menyebabkan berlakunya earthquake. Bukti KJ mendengar dalam kelas lah waktu sekolah menengah. Saya ingat saya pun. Tapi tak apalah. Kalau tak percaya pada saya, kita cakap dengan pakar lah. Betul. Okay. Cari siapa pakar yang nak bincang isu gempa bumi pada hari ini? Kita didatangi oleh pakar Associate Professor IRTS, Dr. Nurshina Heriani binti Harith. Dr. Shina, selamat datang ke Sofa Keluar Sekejap. Dr. Shina ni adalah pakar yang sekarang ni berkhidmat di Universiti Malaysia Sabah sejak 2011, mendapat PhD di dalam Civil Engineering, kejuruteraan Civil dari UTM, dan juga jurusan Master ataupun Sarjana dari Universiti Sains Malaysia USM. Dan kepakaran beliau yang akan dijelaskan selepas ini, tapi yang saya nak baca kat sini, Seismic Hazard Assessment, Earthquake and Seismology Engineering, Seismic Design, Concrete and Strength of Materials, Seismic Vulnerability Assessment, and served actively dalam pembangunan Malaysian National Annex, particularly for earthquake design. So memang pakar yang sepakar-pakarnya lah. So bila berlaku gempa bumi ni, mesti Dr. Shina seronok lah, sebab selama ni tak berlaku. Jadi mungkin tak ada siapa yang nak cakap dengan Dr. Shina. Tapi bila berlaku gempa bumi ni, semua cari Dr. Shina lah, sebab you are the expert. So first nak tanya soalan basic. Adakah Malaysia ni selamat daripada gempa bumi? Okay. Sebelum tu saya nak ucapkan terima kasih kepada Syaril dan KJ kerana menjemput saya untuk sesi podcast ini. Untuk pengetahuan gempa bumi, ya betul. Saya memang daripada start bermulanya saya master sarjana di USM, dan tu masa tu saya di bawah supervision Profesor IR Dr. Taksya berkenaan dengan impak bangunan ke atas loading gempa bumi untuk low rise dan high rise building. Masa kejadian gempa bumi ni berlaku, kita tak aware sebelum Aceh 2004. Memang kita tak aware. Masa tu saya berada di USM, masa tu tahun pertama, saya rasa gegaran tu agak perlahan. Perlahan, dia bukan yang sudden macam Segamat tu. Disebabkan oleh punca titik pusat gempa tu, kalau berdekatan kita akan rasa gegaran tu sangat cepat. Tapi kalau berada di jauh, contohnya pusat gempa tu berada di Indonesia, dia akan proses dia punya seismic wave tu agak lambat sikit. So kita akan dapat sway. Kita macam pening. Terhayun. Betul. So masa tu saya berada di tingkat 1, walaupun saya berada di tingkat 1, saya rasa goyang yang macam pening. Di situlah saya macam fikir, adakah kita ni berada di area gempa bumi?
Saya lahir di Sabah. Sabah of course kita tahu ada gegaran, cuma kita tak di aware. Kita tak di kesedaran tu masih tak ada. Tahap-tahap rendah lah masa tu. Kemudian bila saya ke peringkat sarjana, saya memang teringin sangat nak belajar berkenaan dengan gempa bumi. Jadi saya pun buat kajian impact gempa bumi ni kepada bangunan-bangunan kita kat Malaysia ni. Tapi saya tak buat real building, saya buat modelling yang daripada jurnal apa semua, saya buat analisis lah. Dan kita akan bezakan lah. Lepas bila saya master tu, saya hanya buat analisis bangunan saja. Tengok bagaimana dia punya pattern, bagaimana bangunan tu sway kalau ada gempa bumi. Lepas tu bila saya pergi pula ke doktorat, saya terus sambung. Saya teringin nak belajar, masa tu saya memang masa tu tak ada orang pun tahu pasal gempa bumi. Masa tu tahun 2010. Jadi saya approach dengan Prof Azlan. Saya cakap saya nak belajar berkenaan dengan seismologi. Kita tak ada expert masa tu. Tahun 2010 tak ada expert. Jadi Prof Azlan adalah satu-satunya yang expert berkenaan dengan gempa bumi ni. Jadi saya belajar, and then bila saya check, saya kena, sebelum kita nak tahu tahap keburukan gempa bumi kat Malaysia ni, kita kena tahu adakah sejarah gempa bumi pernah berlaku kat Malaysia ni. Jadi saya pergi ke JMG, saya pergi ke Map Malaysia, saya ada buat perbincangan dengan mereka, and then bila saya search, ada satu jurnal tu dibuat oleh dia meninggal lah, Mr. Liu Chung Hua. Dia di ASEAN punya Seismology Group. Report tu dipublish pada tahun 1984. Dan dia ada rekod gempa bumi kat Malaysia ni sejak 1805. Wow. Maknanya kita dah ada gempa bumi pun sejak 1805. Dan bila kita tengok, first gempa bumi yang berlaku adalah berlaku di Pulau Pinang pada tahun 18. Ya, betul. Tapi dia sangat kecil sebab masa tu kita guna MMI scale. Sekarang kita guna magnitude, kan? Kalau MMI scale, kita akan rasa adakah goyangan kuat ataupun goyangan ataupun ada perabot terjatuh, ada perabot terbalik, ataupun kita akan categorikan berdasarkan perception orang. Dia bagus juga. Masa tu saya jumpa report tu yang dia pergi buat merekodkan semua gempa bumi tu daripada gazette, daripada historical punya paper lama, dia kata newspaper yang masa tu lah. Dengan lepas tu dia pergi jumpa kampung ke kampung untuk bila tahun, dia tak ada bagi spesifik tempat lah sebab masa tu kita pun tak di-expose lokasi epicenter kan, sebab orang akan dapat rasa je, cuma epicenter tu tidak diberi tahu secara detail lah waktu tu sebab teknologi pun tak berapa kan tahun tu 1984. Kemudian bila kita merujuk kepada Johor punya, di Segamat, bila saya biasa akan kumpul semua rekod tu. Sebab yang untuk analisis, untuk building, kita perlukan full record, at least 500 years. Tapi kita manage to get 200 plus years lah. Which is quite good already. Wow, okay. Yeah. And then, bila saya check, bila Segamat tu berlaku, saya kata, macam tak pernah dengar gempa bumi Segamat ni. Saya tak pernah dengar. Dan 4.1 agak tinggi. Yeah. Lepas tu kita dapat crack kan. And then gegaran tu sangat cepat. Maknanya lokasi pusat tu adalah dekat je. Dekat kawasan Segamat tu. Pada tahun 1922, dia bukan berlaku di Segamat, tapi 1922 ada dua titik pusat gempa yang berlaku di Johor. Itu satu di Muar, dia tak bagi tahu spesifik kat mana, dan satu lagi di Batu Pahat. Dua saja. Sebelum yang Segamat ni lah, maknanya 1922 ke 2025 dah 100 lebih tahun dah. Baru ada 4.1. Tapi waktu tu gempa dia punya magnitude scale dia hanya 2 dan 3. 2 dan 3 saja. Dia tak sampai 4. Tapi ada juga masa dalam report tu dia ada menyatakan ada kerosakan, cuma tidak diberitahu di mana. Walaupun dia 3. So tapi report tu memang dia just based on perception. Mungkin masa tu rumah kita pun bukan daripada konkrit. Pada tahun 1922 mungkin daripada rumah kayu kan. Dan bila saya check, dan Segamat ni adalah terbaru lah, dan saya terkejut juga sebab 4.1 kemudian dia ada gempa susulan lagi. Aftershock. Ya, betul. Aftershock. Dia ada 2 gempa susulan, which is quite small from the big 4.1. So daripada kita punya term seismology, 4.1 kita cakap, kita akan katakan ini adalah main event. Main event biasanya
dia akan release satu energy very big before ada gempa-gempa kecil. Maknanya energy tu masih ada, dia masih release lagi. So untuk yang pertanyaan baru saya cakap interruption baru. Jadi pertanyaan tadi, adakah kita selamat pada gempa bumi? Sebenarnya saya nak cakap yang isu pasal ring of fire tadi tu. Okay, ring of fire sebenarnya kita termasuk dalam kawasan ring of fire. Sebab apa saya cakap macam tu? Bila saya punya mentor saya Prof Hazlan, biasa saya akan refer apa-apa dengan dia lah. Dia ada terjumpa satu report iaitu Britannica Encyclopedia 2011, masa itu daripada profesor daripada US. Dia lukis kawasan kita ni termasuk, lepas tu dia dipublish tu 2011 maknanya kawasan Malaysia termasuk dalam lingkungan api Pasifik. Maknanya daripada sana kita dah tahu Malaysia bukannya di luar daripada lingkaran api Pasifik. Sebenarnya kita berada di dalam lingkaran api Pasifik. Sebab tu kita nampak banyak plot-plot gempa kecil, walaupun kecil. Tapi sebenarnya itu berpotensi yang kita sebenarnya di kawasan yang bukan kata aktif, tapi ada kejadian gempa itu. So mungkin soalan yang orang ramai nak tanya, kalau memang dah ada sejarah 100 tahun lebih berlaku gempa bumi di Malaysia, walaupun tidaklah pada magnitud yang agak besar, tetapi macam kalau Prof kata tadi, 100 tahun lepas dia magnitud dia mungkin 2 ataupun 3, tiba-tiba dah jadi 4. Dan memang kita berada dalam lingkungan Ring of Fire Asia Pacific, dan memang ada garisan sesar di Malaysia, fault line di Malaysia. Adakah risiko gempa bumi ini akan menjadi lebih besar magnitude dia, kesan dia dalam masa yang akan datang? Very good question, KJ. Okay, saya okay, yang ni sebenarnya bila saya selalu dijemput untuk bagi talk kepada contractors, pelajar-pelajar dan pensyarah-pensyarah. Okay, sebab diorang risau. Okay, kita dah mengalami gempa contoh 4 yang berlaku kerosakan begitu. Kemudian kita juga pernah mengalami gempa sebesar 6 yang berlaku di Ranau, di mana ada 200 rumah damage masa tu dan satu collapse dan kita rebuild balik. Masjid tu satu tingkat saja, Masjid Jamek. Saya tak ingat masjid kat Ranau tu. Dia teruk rosak, dia punya minaret tu pun memang rosak teruk jatuh, jadi diorang terpaksa demolish dan sekarang diorang pasang keluli lah. Jenis keluli lebih tahan tapi lebih berat daripada segi loading dia. Berapa besar yang akan berlaku? Okay, untuk kes Semenanjung Malaysia, kita dah berada di magnitude nak capai 5. Kita pernah ada sebenarnya di kawasan Bukit Tinggi. Rasanya 4.5 adalah, maaf kalau tak betul lah, saya kena refresh balik. 4.5 magnitude berada di lokasi Bukit Tinggi. 1 point. Dan kita tahu yang Bukit Tinggi memang paling aktif antara semua tempat-tempat di semenanjung Malaysia kan. Kalau di Ranau, sebenarnya kita pernah berlaku 6 magnitude. Tapi pada tahun 1976, telah terjadi satu magnitude yang lebih besar daripada 6, iaitu terjadi di Lahad Datu, setinggi 6.3 magnitude. Jadi kenapa Prof dengan segala bukti yang ada ni, kenapa kita dibesarkan dengan tanggapan bahawa benda ni tak serius? Okey, secara daripada sejarah sebelum-sebelum ni lah kan, kita tengok kerosakan tu kurang. Mungkin kita tak tahu itu kerosakan hasil daripada gempa bumi. Dan mungkin gegaran tu agak sekejap dan tidak membuka minda kita untuk sampai tahap bila tak banyak kita tragedi lah. Tak ada. Betul. Contoh kes Aceh 2004 tu, itu yang dia punya trigger point. Kita sedar, maknanya kita ni memang kena ada efek daripada gempa bumi. Macam di 2004 tu, di sana baru orang kelang kabut yang adakah bangunan kita selamat tak untuk tampung beban gempa bumi tu. Sebab kita tahu yang kita punya design bangunan ni, ada sesetengah bangunan lama, contoh 2000 ke bawah, dia memang tak pakai untuk seismic design. Sebab kita tahu kita bukan daripada lingkaran, kita bukannya aktif gempa bumi. Waktu itulah. Ya, waktu itu. Itu tanggapan dia. Ya, betul. Tapi dong anggapan kita di felt earthquake saja. Felt earthquake daripada jauh, iaitu Sumatera. Tapi kita tak tahu yang sebenarnya kita dah ada pun pusat gempa sendiri di Semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak. Epicenter dekat sini lah. Ya, bukannya daripada Indonesia kita rasa kesan dia. Ya. Okey,
susulan daripada soalan Syahrir tadi, Prof, soalan yang mudah lah untuk kita punya viewers faham, sebab Malaysia ni antara kejayaan kita, kita ada menara jangka langit yang famous lah. Kita ada KLC, Petronas, kita ada 118, kita ada TRX semua ni. Adakah bangunan ini selamat dengan gempa bumi? Dia saya difahamkan bangunan ni kalau dia akan ada dia punya sway, limit dia lah. Betul. Kan dia akan hayun dan dia memang dibina, didesign untuk hayun di atas. Yeah, adakah kita selamat ni? Kita nak tanya. Kalau tak, saya takkan pergi bangunan begini. Okay, saya tak boleh nak jawab soalan tu secara selamat atau tidak kan, sebab saya based on data. Kita kena lihat sendiri dan model sendiri, ataupun saya involve sendiri projek tu. Tapi saya tak boleh cakap yang tak selamat, tak ada. Sebenarnya kita kena tengok, okay, biasanya untuk bangunan tinggi kita akan ambil safety factor. Safety factor mungkin dari segi dinamik, angin, itu akan support kita punya bangunan supaya kita rabih selamat. Sebab kalau kita bangunan tinggi, kita akan rasa lebih kuat di bahagian atas tu disebabkan oleh angin. Angin tu, beban angin tu pun dah dimasukkan dalam bangunan, kita punya design bangunan lah. Yeah. Dan untuk Menara 118 baru dibina kan, baru siap dibina. Okay, kalau ikutkan, saya dan tim-tim gempa bumi, kami ada tim sendirilah. Kami dah develop satu kod, iaitu Malaysian Annex yang tadi itulah. Malaysian Annex ni khas untuk engineer pakai untuk mereka bina bangunan berdasarkan Malaysian Annex ni. Ni Malaysian Standard yang Prof sendiri bangunkan bersama dengan pasukan. Betul. Ini diterbitkan 2016. Oh, baru? Ya. So, apa yang ada dalam annex tu secara ringkas yang tak ada sebelum ini? Bangunan sebelum 2016 ni dia tak selamat lah. Saya tak pasti masa tu, KJ. Sebab saya rasa mungkin diorang apply, cuma mungkin dia increasekan safety of factor. Yalah, standard dia lain sikit. Sebab engineer dia ada dia punya safety of factor supaya benda ni takkan crack untuk satu tempoh masa, dan bila loadings tu, dynamic loadings tu melebihi daripada yang design lah. Kenapa tidak ada standard, just to stay on this annex, tak ada standard antarabangsa yang memang diikut oleh semua? Memang kita perlu ada standard sendiri macam mana? Kita sebenarnya sebelum ni kita pakai British Standard. Okay, kalau kita pakai British Standard, saya tahu sebelum 2016 kita pakai British Standard. Ataupun sebelum 2004. Sebab British Standard ni dia akan pakai 2 load saja. Itu gravity dan juga dynamic sikit dia macam tak ada bangunan orang. Tinggi. Ya. Rasa paling tinggi pun mungkin dalam 30 tingkat macam tu kan. Tapi kalau kita tengok tahun kita punya KLCC dah dibina masa tu. Cuma KLCC dibina oleh very high strength concrete. Dia bukan steel lah, dia very high strength concrete. Rasanya itu engineer pun daripada luar negara, mungkin dia pun ada ambil sikit loadings daripada Sumatera kan. Sebab biasanya bangunan tinggi dia akan dipengaruhi oleh gempa titik pusat gempa yang jauh. Dia memang akan ambil. Adakah Malaysian National Annex yang dibangunkan untuk earthquake design yang dibuat oleh Prof dan tim, dia punya kriteria dia sama ketat macam Jepun? Sebab Jepun ni antara negara yang kita tahulah yang sentiasa berdepan dengan gempa bumi dan memang dah ada standard yang agak tinggi untuk bangunan mereka. Okay. Macam saya cakap tadi, semua saya tak cakap habis tadi. Sebab daripada British Standard tu, kemudian kita baru merujuk kepada Eurocode. Eurocode ni adalah di mana kod yang mengambil kira seismik, beban seismik. Jadi pelajar-pelajar terutama engineering student, kita akan ambil kira standard Eurocode ni pada zaman tu lah. And then bila kita tahu standard Eurocode ni kadang-kadang dia over design. Maknanya kalau kita apply ke negara kita, mungkin dia akan overspec lah. Ya, betul. Jadi kita ramai yang tidak macam segi costing dia akan naik lah. Jadi bila kita tengok, okay, kita bincang dalam pakar-pakar gempa ni lah. Bincang, okay, macam mana kita nak ambil dia daripada Eurocode ni ke Malaysian Annex. Sebenarnya dia lebih kurang je. Cuma kita apply yang khusus untuk negara kita. Malaysian Annex ni, ukuran dia. Ya, benchmark kita Eurocode. Jadi semua itu adalah berdasarkan kita ambil daripada data-data gempa rekod yang lama. And then kita naikkan dia punya jumlah maximum magnitude tu. Kan kita sekarang 6.3 terbesar. Kita kena ambil safety of factor, kita increasekan ke 7
So dalam masa bangunan kita boleh tahan ya, earthquake betul. 7 magnitude lah. Basically bahasa mudah. Yes, bahasa Begitu. mudah je begitulah. Sebab engineering dia akan ambil safety factor tu. Selain daripada berangka bangunannya sesuai dengan keadaan dan realiti yang datang daripada annex yang dibangunkan oleh Prof sendiri, apa yang sebenarnya perlu kita bincangkan, apa yang perlu dibuat supaya mitigasi dan juga mengurus risiko ini? Okay. Bangunan lama, bangunan baru. What happens bangunan lama? Okay, very good. Saya tetap macam masa bila kita bangunkan annex kan, and then kita tahu lokasi ni perlunya design gempa, ini tak perlu. Dan bila kita semak, kat bandar besar ni ada yang tak didesign reka bentuk seismik. Jadi macam kita perlu buat satu langkah lagi, iaitu kita perlu kita bukan demolish balik bangunan tu kan. Kita kena pasang, kita pakai retrofit. Saya tak pasti bahasa Melayu dah apa. Retrofit tu kita tebalkan sikit atau tambahkan sikit satu kawasan yang kritikal. Contoh, biasanya dia akan hentam gempa bumi akan letak di bahagian connection tu. Beam dan column. Kat situ dia akan bermain kat situ. Jadi strengthen dia. Ya, betul. And then kita retrofit dia kat situ. Kita tambah besi kat situ, kita seal lagi, tebalkan lagi. Itu salah satulah untuk jimat kos kita akan buatnya macam tu lah. Ataupun kita pasang lagi besi palang bracing system. Tapi so ada solution dia lah. Memang ada solution dia. Tapi ada perundangan yang mewajibkan, tak ada lagi kan? Tak dia. Okay. Developer akan guna URA lah, batal semua ni. Dia balik kepada URA. Dia kata, ini excuse lah kita robohkan bangunan ni, kita bangunkan semula. Sekejap lagi kita bincang URA. Okay. Sebenarnya kita dah ada akta. Dah datang? Ada akta. Dah ada akta. By Building Bylaws 1984, di mana kita perlu design bangunan menggunakan Eurocode, tetapi kalau kita dah ada Malaysian Annex, kita perlu ambil utamakan Malaysian Annex. Tapi kita bagi bangunan lama yang nak buat retrofit ni, ada keperluan undang-undang tak? Tak ada. Setakat ni tak ada. So kita kena masuk bangunan. Rasa perlu ada undang-undang untuk mewajibkan retrofit ni, terutamanya kepada bangunan tinggi lah. Okay, kalau bangunan tinggi, kalau retrofit, bila ada benda bencana berlaku lah kan, biasanya kita tak nak lah tunggu. Too late lah. Tapi yelah, biasanya bangunan tinggi kan, saya cakap daripada pusat gempa ni, adakah ada damage pernah berlaku? Biasanya kita akan buat undang-undang berdasarkan tu, kes. Contoh macam 2016, kenapa dipublish 2016? Sebab kita ada kes 2015. Ranau. Sebab tu kita implement Malaysian Annex. Prof, kita dah bincang tentang soal kejuruteraan bangunan. Itu memang area bidang kepakaran Prof. Saya nak peluaskan sikit perbincangan sebelum kita rumuskan isu gempa bumi ni. Macam saya sebutkan tadi, saya membesar di Jepun. Di Jepun dia ada minggu kesiapsiagaan, dia akan buat drill semua tu. Prof rasa kita dah sampai tahap di mana itu diperlukan ataupun tidak? Sebab kita punya earthquake quite rare lah, dan magnitude dia pun tak berapa tinggi. Tapi perlu tak ada kesedaran, contoh di sekolah, apa berlaku sekiranya ada gegaran gempa bumi, ataupun itu mungkin terlalu orang kata menakutkan, alarmis sangat. Okay. Sebenarnya kalau kempen kesedaran kita dah lama buat. Sebab saya adalah ketua kluster gempa bumi dan tsunami untuk Natural Disaster Research Center UMS. Kita memang tiap-tiap tahun ada aktiviti bersama pelajar bagaimana cara-cara mitigasi gempa bumi. Di Sabah? Ya, betul. Okay. Di Semenanjung pun ada. Di Semenanjung pun ada. Cuma saya rasanya tak spesifik sangatlah sekolah. Mungkin lebih kepada area-area contoh Selangor rasanya. Satu sekolah, dua sekolah. So bila kita, biasanya kalau ada funding, and then biasanya kita akan disokong oleh NADMA. Ya, betul. Dan Med Malaysia. Biasanya diorang yang akan turun sekali bersama kita, dan kita buat kesedaran. Kita ada bagi talk lah, ceramah kepada pelajar-pelajar sekolah terutamanya. Dan macam mana kita nak menghadapi gempa bila berlaku gempa. Sebab bila kejadian Ranau tu, bukan je gempa yang berlaku tau. Tiba-tiba ada tanah runtuh dan banjir. Itu yang sebenarnya yang kita nak terapkan supaya pelajar-pelajar ni dia dah tahulah gempa bumi ni apa kesan dia lepas tu. Jadi preparation diorang dah aware. Kita banyak juga kita dah buat, memang tiap-tiap tahun kita buat dekat Sandakan, kita buat dekat Ranau, terutamanya dengan Lahad Datu. Dan saya juga sentiasa dipanggil untuk memberi taklimat lah, khususnya di universiti-universiti kepada pensyarah-pensyarah kan, dan juga pelajar-pelajar universiti lah untuk
awareness yang bagaimana menyelamatkan diri bila berlaku gempa bumi. Walaupun tak seteruk Jepun memang setiap hari kadang-kadang ada kan. Dan sangat-sangat besar. Tapi at least preparation a geohazard yang cakap tadi tu, gempa bumi and then berserta runtuh bangunan. Kita risaulah yang pasal tu. So at least kita alert. Bila gempa bumi, terus keluar. Biasanya kita akan buat demonstrasi macam tu. Macam fire drill. Fire drill, kita akan test. Biasanya kalau kita buat talk kepada pelajar-pelajar ni, kita akan cakap, kamu kena buat 3 step. Drop, cover dan hold on. Drop, tunduk, cover, cari tempat meja ataupun tempat kawasan yang tiada perabot dan hold on. Bertahan sekejap. Sebab kita tak boleh turun. Kita akan turun hayang atau jatuh tangga kan. Dan di situ kita dah train, diorang pun dah macam dah ready lah. Sebab magnitude 6 kemungkinan akan jadi magnitude 7 tak? Itulah yang kita risau. Jadi at least ada preparation untuk pelajar sekolah. So bila dia meningkat dewasa, diorang dah tahu benda tu. Ini soal pembudayaan kan KJ. Dan Malaysia ni antara benda kita kurang hebat adalah pembudayaan lah. Kita macam mana nak pastikan tak payah tunggu tragedi, bencana barulah kita buat sesuatu tindakan. Jadi terima kasih Prof atas segala usaha dan jasa Prof dalam membantu kepada benda itu. Dan kita sedikit sebanyak harap apa yang berlaku di Segamat dan di Johor beberapa hari kebelakangan ni boleh jadi pemangkin untuk sedikit sebanyak pembudayaan itu mula berlaku KJ. Dan terima kasih Prof kerana dapat membangunkan standard Malaysian Annex tu. Sebab bila dengar penjelasan daripada Prof, saya pun rasa lega sikit lah. At least bangunan-bangunan yang baru ini dia dah dibina mengambil kira magnitude berapa? 7 magnitude 7. So InsyaAllah bangunan kita selamat. Dan kita harap bahawa pakar macam Prof akan terus memantau aktiviti seismik di negara kita. Sebab mungkin kita tak tahulah 20-30 tahun yang akan datang. Mungkin kalau ada gempa magnitude 6, standard kita pun, piawaian kita pun kena ditingkatkan lagi lah. Betul. Betul. Okay. Thank you Prof. Terima kasih. Terima kasih Prof. Thank you. Selamat kembali ke episod 169 Keluar Sekejap. Kita dah selesai bincang tentang isu gempa bumi dan risiko seismik terhadap negara kita. Syaril, kita nak pergi kepada isu-isu politik yang mungkin kita dengar daripada Parlimen sebab Dewan Rakyat masih lagi sedang bersidang dan perbahasan sangat-sangat hangat pada hari ini. Nanti kita akan sentuh tentang 2 rang undang-undang yang akan dibahas pada hari ini juga. Hari ini adalah 28 hari bulan Ogos. Kita rakam pada tengah hari. Petang nanti akan ada perbahasan dan juga bacaan kedua dan mungkin ketiga bagi RUU berkontroversi seperti RUU URA ataupun Urban Renewal Act dan juga RUU berkaitan dengan pekerja gig yang menjadi tumpuan ahli-ahli Parlimen sekarang. Tapi sebelum itu, nak pergi kepada satu isu yang telah pun dibangkitkan pada 11 hari bulan Ogos oleh ahli Parlimen Pengkalan Cepa Yang Berhormat Datuk Dr. Ahmad Marzuq Syari, dulu timbalan menteri di Jabatan Perdana Menteri menjaga hal ehwal agama Islam. Dia telah bangkitkan satu isu Syaril yang berkaitan dengan tabung haji. Mengikut dakwaan beliau Yang Berhormat Datuk Dr. Ahmad Marzuq, dia mendakwa bahawa tabung haji telah membelanjakan 20 juta ringgit Malaysia untuk projek penjenamaan semula ataupun rebranding. Dan projek ini didakwa melibatkan firma-firma yang mudah kata firma ini bukanlah dimiliki sepenuhnya oleh Muslim ataupun Bumiputera. Malah diketuai oleh individu bukan Bumiputera. Itu kalau kita nak pergi kepada intipati utama kontroversi itu, itulah dia. Pertama, sama ada jumlah 20 juta itu dibelanjakan untuk rebranding. Dah ada penafian daripada pihak tabung haji. Tak betul, jumlah dia adalah jauh kurang daripada itu. Saya tengok kenyataan rasmi tabung haji susulan dakwaan pada 16 Ogos. Peruntukan sebenar brand rejuvenation 2 juta ringgit setahun untuk 3 tahun. Maknanya 6 juta dan 20 juta itu tak betul lah. Mungkin 20 juta itu cadangan awal tapi tak diluluskan oleh lembaga dan sebagainya. Tapi intipati utama dia adalah salah satu daripada 4 firma konsortium yang terlibat dalam rebranding itu, iaitu 5 Grams Communication Sdn Bhd,
ini pencelahan daripada ahli parlimen Pengkalan Cepa. Dia sebutlah pemilik-pemilik saham ni bukanlah yang beragama Islam. So the crux of the problem, Syaril, adakah Syaril setuju bahawa ini adalah isu bahawa tabung haji, iaitu satu entiti komersial, perniagaan ataupun satu entiti yang ditubuhkan untuk menguruskan jemaah haji kita, boleh mengambil vendor yang bukan Muslim? Itu dia. Saya rasa inti yang sebenarnya ialah apakah tujuan untuk buat penjenamaan semula. Itu yang terlebih dahulu kita perlu kaji. Dan kalau mendengar penjelasan daripada Yang Berhormat Menteri, yang menjadi isu yang Menteri nak cuba bawa ialah bagaimana penjenamaan semula tabung haji ni bersandar pada kajian bahawa sekarang ni ada tahap keyakinan pendeposit yang perlu ditingkatkan. Kualiti perkhidmatan dan keperluan memodernkan mesej itu juga menjadi satu pendorong kepada tahap keyakinan pendeposit, dan juga memastikan ada penjenamaan dan juga modernisasi dari segi teknologi mengekalkan relevansi TH khususnya pada generasi muda. Dan angka yang saya tertarik di sini, Menteri jelaskan bahawa dapatan dalaman tabung haji menunjukkan bahawa lebih separuh daripada pendeposit memiliki simpanan tak sampai RM1,300. Dan ini relevan bagi umat Islam dan juga soal urusan utama tabung haji, iaitu menguruskan jemaah haji, kerana macam KJ sedia maklum, kita perlu ada simpanan yang cukup untuk kos muasasah lah, untuk dapat giliran ataupun boleh pergi ke haji. Jadi maknanya angkanya sekitar sekarang ni RM15,000. Maksud Menteri ialah kalau lebih separuh daripada orang yang simpan dalam tabung haji ni tak sampai 1,300 pun, maka macam mana kita nak pastikan mereka layak dan juga mampu untuk menunaikan haji? Dah tentu banyak perkara yang perlu dilakukan, tapi barangkali daripada pengamatan tabung haji, pengurusan, antara benda yang perlu kita buat adalah bagaimana penjenamaan itu boleh menarik orang untuk kembali lebih rancak menyimpan dalam tabung haji. Sebab barangkali antara faktor yang menyebabkan jumlah itu kecil bukan hanya dari segi kemampuan, bukan hanya dari segi jumlah simpanan yang boleh diagihkan, tapi daripada banyak option orang Melayu Islam ni, ASB, mungkin saham dan sebagainya, macam mana nak pastikan tabung haji itu sendiri menjadi salah satu option tinggi, dan penjenamaan itu sebahagian daripada usaha. Jadi kalau itulah logik dan rasionalnya, saya rasa murni dan boleh diterima. Maka kalau tanya saya, kalau itu matlamatnya, kita jelas itu matlamatnya, maka pilihlah orang yang paling sesuai untuk mencapai matlamat itu. Jadi soalan asal KJ, adakah boleh kalau firma yang buat penjenamaan ni ada output dan produk yang baik untuk memastikan generasi muda lebih gemar, kalau dia dimiliki bukan 100% oleh orang Islam, ada kepakaran daripada non-Muslim yang sesuai, saya tak ada masalah lah. Sebab saya rasa matlamat itu yang perlu kita utamakan. Kadang-kadang kita sangat taksub kepada simbolisme, kepada proses, tetapi bukannya kepada keberhasilan. Cuma saya tak tahulah apa outputnya. Biasanya bila dah dipolitikkan sebegini KJ, output macam mana you buat pun, orang akan kata, alah, kalau setakat output lagi baik bagi syarikat orang Islam yang lagi layak. So dah jadi susah lah. Ya. Tapi dari segi teorinya, itu yang saya rasa cara elok untuk kita tengok perkara ni. Tapi kita tak tahu sebenarnya apa yang telah berlaku pada waktu proses perolehan. Saya rasa sudah pasti ada tender, sudah pasti ada RFP yang mereka hantar proposal mereka. Saya rasa pengurusan tabung haji profesional, mungkin mereka akan pilih yang mereka rasa akan mencapai matlamat tersebut lah, untuk memastikan bahawa generasi muda faham kenapa penting untuk simpan di tabung haji. Ada rebranding, tabung haji ini tidak dilihat sebagai satu institusi yang old school tetapi juga relevan untuk orang muda. Saya faham dan saya rasa tak ada masalah, sebab bila kita tengok pada jawapan menteri, saya juga nak petik jawapan menteri yang saya rasa agak penting, sebab yang bangkitkan ni ahli parlimen Pengkalan Cepa. Dia dulu timbalan menteri menjaga hal ehwal agama di Jabatan Perdana Menteri. Jadi menteri menjawab dengan mengatakan bahawa 23 syarikat bukan Muslim. Saya tekan 23 syarikat bukan Muslim yang telah dipilih semasa Yang Berhormat Pengkalan Cepa jadi Yang Berhormat Timbalan Menteri. Untuk benda-benda lain lah. Maksudnya daripada Mac 2021 hingga November 2022, tabung haji telah menganugerahkan 23 kontrak kepada syarikat berstatus bukan bermitra. So
di situ juga nampak bahawa bila dah dibangkitkan sesuatu, nak cuba dipolitikkan sesuatu penganugerahan dengan menggunakan sentimen agama, tetapi dibalas balik dengan tindakan yang dibuat sewaktu orang yang bangkitkan isu tu menjadi timbalan menteri, saya rasa di situ agak checkmate lah. Dan yang juga penting adalah penjelasan daripada CEO Tabung Haji. Mungkin Syaril kata tadi, saya nak cuba baca pemikiran Syaril. Syaril kata matlamat dia kalau rebranding untuk tujuan nak memastikan bahawa pencarum generasi muda yakin dengan tabung haji berbanding dengan simpanan yang lain, jadi tidak ada masalah untuk bagi kepada vendor yang non-Muslim. Itu matlamat dia jelas, ya, dia tak ada dia tak berkait dengan pengurusan jemaah haji. Mungkin kalau pengurusan jemaah haji itu kita rasa kenapa non-Muslim kan? Perlu dibagi kepada Muslim. So CEO Tabung Haji kata pengurusan haji kekal 100% Bumiputera Muslim dan konsortium luar hanya menyumbang pada aspek teknikal penjenamaan yang kompleks. Saya rasa itu fair. Sangat sebagai fair. Orang Muslim pun saya rasa fair. Pengurusan haji itu yang dibuat bersama dengan syarikat-syarikat swasta itu mesti dibagi kepada yang Muslim. Itu saya tak nampak ada rasional untuk bagi pada non-Muslim. Memang 100%. Tetapi dari segi penjenamaan semula, dari segi vendor-vendor, perkhidmatan, supply contohlah benda sebagainya. basic lah. Color, warna, logo nak kena berubah. Saya rasa kalau idea tu yang kebetulan antara yang terbaik datang daripada seorang non-Muslim, tak ada isu kot. Sebab kalau kita go down this path, it's a very slippery slope lah. Maka macam dijelaskan, dijawab dengan checkmate oleh menteri tu, maknanya apa lagi yang kita tak boleh bagi pada non-Muslim kalau tabung haji? Adakah semua benda mesti diberikan pada Muslim? Dan itu pun akan ada implikasi perundangan dan sebagainya yang saya rasa susah untuk kita pergi dan jawab. Dan lagi pun satu ni konsultan ke je. Dia bukannya buat keputusan, bukan hanya keputusan pengurusan kekal pada tabung haji dan maka orang Islam. Tapi kalau dia buat benih ni pun dia adalah seorang konsultan yang akan memberi cadangan. Yang buat keputusan penjenamaan itu sendiri masih pengurusan. Betul. Ya? Jadi tidaklah kuasa itu diberikan kepada orang lain. Betul. Okay, saya rasa simple. bagi kami di KS quite straightforward lah. Benda ni ada opening yang PAS nampak, dia cuba politikkan dan cuba mainkan sentimen agama, tapi saya rasa penjelasan itu jelas dan kami pun rasa bahawa isu macam ni dia sangat-sangat bahayalah. Sebab dia kalau tak dibendung, tak dijawab dengan cepat, dia boleh mainkan sentimen dan boleh menjadi sesuatu yang membakar sentimen agama yang kita tak suka. Tepat sekali. Okay, ada dua RUU. Mungkin kita nak pergi dengan RUU yang sedikit less controversial dululah. Yang gig dulu. Lepas tu kita bincang yang URA. So you want to take us through the gig RUU? Okay, kita nak bincang tentang RUU pekerja gig yang telah dibentangkan buat kali pertama, bacaan kali pertama pada 25 Ogos dan akan dibaca buat kali kedua macam disebut KJ tadi pada hari ini, hari rakaman kami pada 28 Ogos. Ini adalah rentetan daripada saya rasa bertahun dah dibincangkan apakah perundangan yang sesuai, adakah perlu ada dan kalau perlu ada apakah inti kepada perundangan itu. Dan ia datang daripada saya rasa dua benda lah KJ, iaitu satu, bagaimana memastikan perlindungan yang sewajarnya diberikan kepada pekerja-pekerja gig yang semakin lama semakin ramai dan jumlahnya bukan hanya banyak tetapi ia menjadi punca pendapatan utama kepada begitu ramai pekerja gig. Dan kedua ialah bagaimana nak menguruskan satu hubungan relationship antara majikan, kalau kita nak panggil majikan, dan juga seorang pekerja yang lain daripada keadaan biasa seorang majikan dan pekerja dalam yang bekerja secara tetap dalam pejabat ataupun dalam kerja-kerja yang kita dah biasa sebelum ini, dalam ekonomi yang biasa sebelum ini. Jadi atas dua perkara itu sekarang ini dibentangkanlah RUU pekerja gig ini dan mendapat begitu banyak respon KJ yang saya tertarik, yang kita boleh bincang tentang the politics of it. Sebab saya nampak ada grup yang sangat menyokong, ada kelompok yang sangat tidak menyokong. Keluar pula poster, kalau boleh kita tunjukkan satu poster yang menunjukkan siapakah yang menyokong dan siapakah yang tidak menyokong. Dan seolah-olah nak meletakkan satu persaingan dan pertandingan yang tidak berapa sihat lah saya nampak. Tapi kita boleh bincang soal politik tu kejap lagi. Isu intinya terlebih dahulu KJ. Intinya terlebih dahulu, saya nampak macam saya sebut tadi, pertamanya adalah soal membela kebajikan pekerja. Dan
pertama kita kena faham apakah yang cuba diimbangi dalam membuat sesuatu perundangan dan menguruskan ekosistem pekerjaan gig ni. Saya rasa kerja satu ialah menerima hakikat bahawa pekerjaan gig ni tak sama dengan kerja biasa, kerja tetap yang biasa, dan apa yang tak sama ialah dia memberi flexibility, dia memberi kebebasan yang besar kepada orang itu, pekerja itu. Pada masa yang sama, kita nak pastikan itu tidak dijadikan alasan untuk langsung tidak memberi pembelaan dan perlindungan kepada pekerja. Kalau kita bagi perlindungan yang terlalu banyak pula, dikhuatirkan itu sendiri akan mengekang kepada pertumbuhan pekerjaan ini dan akhirnya membawa kepada keberhasilan yang negatif yang tidak diingini. Jadi kita tengok yang satu pertama dulu, soal pembelaan kebajikan pekerja gig mengikut draft yang kita sempat baca. Satu, saya nampak ada beberapa fasal ataupun inti yang memberikan pembelaan yang lebih baik kepada pekerja. Satu, saya sempat tengok pekerja sekarang ni akan, kalau diluluskan, perlu dimaklumkan terma dan syarat perjanjian perkhidmatan yang dipersetujui. Hendaklah dimaklumkan kadar butiran pendapatan. Hendaklah dimaklumkan kalau pembayaran pendapatan, tip dan ganjaran dan faedah lain tu kalau berubah pun perlu diberitahu. Kedua yang saya nampak, pembelaan tentang hak pekerja untuk non-eksklusif. Maknanya, perundangan ini menggariskan tidak ada satu pun penyedia platform yang boleh mengekang pekerja gig mereka untuk cari makan di platform yang lain. So itu satu benda yang melindungi kebajikan. Ketiga ialah hak berpersatuan. Dia tidaklah sampai boleh buat kesatuan sekerja, bukanlah nak unionize, tetapi membolehkan dan disebut secara jelas memang ada hak untuk berpersatuan. Jadi kalau nak buat persatuan yang boleh menyuarakan sebarang ketidakpuasan hati, itu sekarang ni dibolehkan dan digariskan secara jelas dalam akta. Juga saya tertarik soal ketelusan algoritma, sebab pekerjaan gig ni, platform-platform gig ini dia menggunakan teknologi, menggunakan algoritma untuk membuat pemantauan, untuk menilai, untuk menyelia pekerja, ada scoring, ada rating dan sebagainya. Ada fasal dalam draft undang-undang ini menjelaskan bahawa pekerja gig sekarang ini, contohnya, kalau dia tak setuju dengan scoring system, dengan algoritma tu KJ, dia ada hak dan penyedia platform wajib untuk memberikan penjelasan yang bukan algoritma. Maknanya kalau aku tak puas hati dengan algoritma skor ni, jangan hanya kata ini algoritma, ada pengurus atau manager yang kena jelaskan dan kena bincang kenapa skornya sebegitu-sebegitu, ataupun kenapa anda dinilai dan diselia dengan satu skor yang mungkin anda rasa tidak adil. Boleh dibincang dan boleh diselesaikan. Membawa saya kepada satu lagi unsur pembelaan pekerja gig ni, penyelesaian pertikaian. Ini soal kalau ada sebarang ketidakpuasan hati, dia ada proses dia yang saya nampak sangat panjang dan sangat jelas. Pertama, mekanisme kilanan dalaman. Maknanya internal grievance punya sistem boleh bincang dalam penyedia platform itu sendiri. Kalau benda tu tak lepas, tak puas hati, bawa pula ke prosiding pendamaian oleh Jabatan Perhubungan Perusahaan bawah Kesuma. Kalau Jabatan Perhubungan Perusahaan ni pendamaiannya tak jadi, menteri pun boleh masuk campur. Kalau menteri pun tak dapat selesaikan masalah, barulah boleh dibawa ke satu tribunal yang akan tertubuh, Tribunal Pekerja Gig. Kalau tribunal punya keputusan pun tak puas hati, boleh bawa ke Mahkamah Tinggi. Jadi ini satu contoh di mana kebajikannya end-to-end dijaga dan dibela. Jadi itu sebahagiannya KJ. Antara benda ini semua membantu kepada pendapatan, tetapi ada juga unsur-unsur yang akan membantu kepada soal kesan pendapatan pekerja itu sendiri. Saya berhenti terlebih dahulu untuk dapat reaksi KJ. Dari segi pembelaan kebajikan pekerja itu sendiri, adakah KJ rasa itu adalah adil ataupun terlalu banyak sehingga boleh membebankan penyedia platform yang membawa kepada hasil yang negatif? Saya rasa dalam perbincangan ni kita kena mencapai balance yang tepat lah. Sebab kalau kita nak cerita dengan bahasa yang mudah, kita nak kena bagi perlindungan kepada pekerja gig. At least some protection. Ya? Protection dari segi perlindungan SOCSO, perlindungan dari segi pertikaian dengan platform provider, sebab kita tak nak platform provider itu mempunyai kuasa yang terlalu besar berbanding dengan pemandu e-hailing ataupun pekerja gig yang mungkin selama ini nampak bahawa dia punya
balance of power tu tak ada asymmetry ataupun ada satu berat sebelah terhadap platform provider. Dan pada masa yang sama, walaupun pekerja gig dapat perlindungan, kita nak kena pastikan bahawa undang-undang ini tidak membebankan ataupun tidak menjadi penghalang kepada syarikat platform tersebut sampai tahap mana mereka pun tidak minat dengan pasaran Malaysia, dan orang yang kita nak lindung itu, iaitu pekerja-pekerja gig ini pun tidak lagi ada kerja sebab platform-platform ini rasa bahawa Malaysia punya undang-undang ini terlalu ketat dan mereka keluar. Sebab kalau kita tengok kepada negara-negara lain, ada contoh daripada model luar. Contoh di Sepanyol, mereka memperkenalkan undang-undang rider ataupun rider law pada tahun 2021. Syarikat penghantaran diwajibkan mengklasifikasikan rider sebagai pekerja sepenuh masa. Dan antara kesan daripada undang-undang tersebut, ada platform yang telah pun menarik diri daripada pasaran, Deliveroo, dan ribuan rider kehilangan punca pendapatan. Amerika Syarikat sebagai contoh, di California tahun 2019, pemandu e-hailing diklasifikasikan sebagai pekerja tetap. Ya, kesan dia, Uber dan Lyft hampir menghentikan operasi hanya diselamatkan melalui satu pindaan ataupun satu proposition yang memberikan status pekerja bebas dengan perlindungan asas. Maknanya kita tak pergi sampai tahap tu lah. Undang-undang ini tidak mengklasifikasikan pekerja gig sebagai seorang pekerja sepenuh masa. Kalau pekerja sepenuh masa, saya rasa banyak platform gig ini dia akan tarik diri daripada pasaran Malaysia sebab dia terpaksa bayar macam biasalah dengan benefit yang diberikan kepada pekerja sepenuh masa. So saya nampak undang-undang ini adalah satu usaha tidak ke arah untuk mengiktiraf pekerja gig itu sebagai pekerja sepenuh masa, tetapi sekurang-kurangnya mengiktiraf kewujudan mereka, definisi formal untuk pekerja gig, memberi mereka status undang-undang yang sebelum ini tidak wujud. Sebelum ini langsung tak ada kategori pekerja gig dalam undang-undang Malaysia, dan bila dah ada kepastian undang-undang, maka mereka tidak terdedah kepada risiko penyalahguna kuasa oleh platform. Selain daripada itu, saya suka pelindungan sosial yang mandatory, maksudnya mesti ada caruman, walaupun akan ada suara-suara yang kata, oh kalau dah mandatory ini akan makan saya punya total gaji saya. Tetapi saya rasa tadi pun kita bersama dengan seorang pemandu Lalamove, dia sendiri kata dia sanggup ada potongan untuk per keso sebab ini untuk masa depan kalau ada apa-apa kemalangan dan sebagainya. Dan satu lagi yang mungkin tak disebut oleh Syaril tadi, kalau tak silap saya, dalam undang-undang ini juga ada dana yang berdedikasi untuk ekonomi gig sebagai model yang diambil daripada MCMC USP, di mana dana ini boleh digunakan untuk latihan dan peningkatan kemahiran. Sekali lagi tadi kita bersama dengan Talha daripada Lalamove, kita tanya dia adakah ini menjadi kerjaya sepenuh masa untuk 10 tahun akan datang. Dia kata tidak. Dia akan melihat kepada peluang-peluang untuk upskill supaya dapat pergi ke dalam industri yang lain. Dan kalau ini salah satu daripada perkara yang dimasukkan dalam undang-undang RUU ini, saya rasa saya sokong sebab ini memberi satu laluan ataupun pathway bagi gig workers, terutamanya e-hailing, p-hailing dan sebagainya, untuk mendapat dana bagi latihan untuk upgrade kemahiran. So saya nampak dalam hal ini dia memang dua pihak. Satu, penyedia platform yang seboleh-bolehnya tak nak perundangan yang terlalu ketat ataupun kalau boleh dibebas. Dan satu lagi adalah pihak pekerja gig sendiri yang mahukan perlindungan, mahukan tahap pendapatan mereka dibela, tidak semudah-mudahnya sewenang-wenangnya dipotong sana sini. Saya nampak dalam rang undang-undang ini memang macam KJ sebutkan tadi, balance of power itu dialihkan lebih berat sedikit kepada pihak pekerja. Pun begitu, adalah saya kena sebut satu grup saya nampak yang masih tidak berpuas hati, yang datang daripada golongan pekerja gig sendiri, yang saya tengok secara seimbas lalu apa yang mereka mahukan adalah status sebagai pekerja, hampirlah macam status sebagai pekerja tetap, yang saya rasa episod ini dan episod-episod sebelum ini kami telah jelas merasakan bahawa itu mungkin terlalu kuat dan hanya akan membawa kepada hasil yang tidak beruntung kepada sesiapa. Tapi yang saya nak bincang KJ sekarang ini ialah
apakah barangkali respon penyedia platform? Sebab hal-hal tertentu dalam undang-undang ini, banyak yang saya rasa diorang tak ada masalah sangat potongan SOCSO, maknanya penyedia platform kena potongkan, tanggungjawab pada penyedia platform sendiri. Kemudian saya tengok tadi soal kalau nak potong sebarang bayaran kepada pekerja, kena dapat kelulusan daripada kementerian supaya tidak sewenang-wenangnya. Hanya potongan tertentu saja dibolehkan tanpa kelulusan daripada ketua pengarah. Itu mungkin menyusahkan penyedia platform, tapi saya rasa mereka akan telan. Yang saya nampak boleh jadi pertikaian besar ataupun kekhawatiran besar adalah apa yang kedua kita belum sebut lagi, soal majlis perundingan KJ. Ada satu majlis perundingan dalam fasa 47 yang mana tanggungjawabnya adalah menasihati dan membuat sure kepada kerajaan pada bila-bila masa dalam hal-hal berikut. Kadar pendapatan minimum termasuk liputan mengikut sektor kawasan wilayah, jenis pekerja gig, formula yang akan digunakan berhubung dengan kadar pendapatan minimum itu. Standard minimum yang perlu digunakan untuk sektor termasuk wilayah dan sebagainya. Dan semua ini beri sure kepada kerajaan, kalau kerajaan tetapkan, menteri keluarkan warta dan itu akan jadi, that's going to be law. Perlu diikut. Yang saya sebut tadi itulah, formula tu, kalau kerajaan nak menetapkan formula kepada penyedia platform, saya tak kata undang-undang ni menjelaskan, dia tak jelaskan. Dia cuma kata akan ada majlis yang boleh buat kerja ni. Saya tengok ini yang akan menjadi kontroversi besar kalau satu hari nanti ada usaha ke arah itu. Yang lain saya rasa penyedia platform dia boleh telan lah. Yang ini, I think this is something else. Ya, tapi saya boleh ambil analogi gaji minimum lah. Sebab di bawah undang-undang sekarang ni pun kerajaan boleh menetapkan gaji minimum untuk semua industri. Walaupun ada kuasa tersebut, Syaril pun ada pengalaman dalam kerajaan, tahu bahawa untuk membuat dan mewartakan gaji minimum yang baru, biasanya bila kita naikkan gaji minimum itu, dia akan melalui pelbagai proses konsultasi, pelbagai proses politik juga, dan dia akan menjadi satu political decision lah. Maksud saya ni, ya, kuasa diberi di bawah undang-undang untuk majlis perundingan ni membuat sure kepada menteri yang ada kuasa untuk menentukan sekian. Tetapi itu tidak bermaksud bahawa akan berlaku sebab this is the political process lah. What is the law and what is the political process adalah dua perkara yang berbeza. Sebagai seorang menteri, dia akan faham kuasa dia, tetapi dia tak boleh sewenang-wenangnya menggunakan kuasa tersebut sebab dia terdedah kepada political process. Dia terpaksa jawab kepada stakeholders, terpaksa tanggung kalau sekiranya dia menetapkan gaji yang terlalu tinggi yang menyebabkan e-hailing, syarikat platform e-hailing itu tutup dia punya operasi, ribuan drivers tidak ada punca pendapatan, dia terpaksa tanggung lah. So I feel that dari segi itu mungkin ada political safeguard lah. Walaupun dari segi kuasa diberikan kepada menteri, tetapi dari segi safeguard itu adalah keputusan politik dah. I think it's a fair push. Maknanya kita tahu dari segi praktiknya akan bukan begitu mudah lah untuk ni. Tapi tak boleh dinafikan lah, dia menjadi satu lagi risiko yang akan perlu dipertimbangkan oleh penyedia platform. Kewujudan ini maknanya dia boleh fikir sometime in the future benda ni mampu berlaku. Dan itu saya tak pasti detail dia Syaril, tapi majlis perundingan, definisi perundingan ini adalah consultation. Bukankah dalam majlis perundingan ini mungkin akan ada wakil daripada industri juga? Sebab dia perundingan. Dia bukan sebuah badan penasihat menteri. Dia majlis perundingan. So saya rasa majlis perundingan by definition dia sepatutnya inklusif lah. Dia melibatkan semua pemegang taruh dalam industri ni. Ya, saya tengah cuba nak cari sambil kita bincang ni siapakah keahlian keanggotaan dan siapa yang boleh menentukan. Tapi saya yakin tepatlah apa yang KJ katakan tu, akan ada wakil. Ada wakil. Dan wakil anggota yang mewakili pekerja gig, anggota yang mewakili entiti kontrak atau penyedia platform, anggota penjawat awam dan sebagainya. Jadi memang ada safeguard lah. Ada dia konsep tripartite itu sendiri. Satu soalan, adakah dengan niat murni ini, salah satu kritikannya adalah secara tak langsung ia sebenarnya mempertahankan incumbent players. Ini satu benda yang mungkin kurang dibincangkan. Maknanya daripada perundangan yang niatnya membantu pekerja gig, akhirnya mungkin mengekang daripada penyedia-penyedia platform baru untuk muncul. Sebab sekarang ni menjadi lebih sukar lah
Saya rasa itu mungkin satu unintended outcome. Jadi the big incumbents akan maintain. Platform yang lebih berskala terkenal, kecil, yang ada margin yang kecil, dia akan rasa lebih susah lah. Lebih susah. Tetapi formula nak kena ikut ataupun yalah benda-benda. Again, kita nak kena imbang antara pelindungan yang diberikan kepada pekerja gig dengan platform-platform yang kecil ni. Keutamaan dia pada siapa. Dan saya rasa semangat RUU ni sebenarnya adalah untuk kita selesaikan soal lakuna undang-undang yang sekarang ini tidak mengiktiraf langsung pekerja gig dan juga memberi perlindungan kepada mereka. But you're right, akan ada unintended consequence lah. Shall we talk a bit about the politics dan dari segi perdebatan yang hangat saya tengok dalam seminggu kebelakangan ini? Saya rasa benda ni juga relevan untuk RUU selepas ni yang kita nak bincang. Tapi secara ringkas saya tengok ini antara yang hangat sebab ada demonstrasi ataupun ada kehadiran yang besar lah di parlimen untuk satu menyatakan sokongan, satu tak menyatakan sokongan pun ada. Dan saya nak tanya KJ dari pengalaman, benda ni boleh tak saya sebut banyak kali disusun? Dan yang sokong pun belum tentu organik dan yang tak sokong pun belum tentu organik. Saya ada pengalaman sikit lah waktu saya jadi Menteri Kesihatan, terutamanya ada beberapa RUU yang saya nak buat pindaan ataupun saya nak bentang yang menerima sokongan daripada luar, menerima tentangan daripada luar. Tapi ini semua sebahagian daripada sebuah demokrasi yang semakin matang lah. Sebab saya suka bila ada kesedaran sehingga walaupun benda tu manufactured dan kalau kita tengok ada demonstrasi yang kita nampak sangat lah sebab dia punya spanduk semua sama. So nampak macam ada orang yang betul-betul cetak spanduk tu, lepas tu panggil orang, mungkin sewa bas datang. Tetapi ia menunjukkan bahawa perbahasan yang berlaku di parlimen itu bukan hanya berlaku dalam dewan, betul, tetapi melibatkan orang ramai. Walaupun manufacture ke tak apalah, but to me is a good sign. Sebab walaupun masing-masing sama ada yang pro dan kontra, menteri mungkin sponsor bas datang, mungkin kita tak cakap gitu, mungkin pembangkang mungkin sponsor bas datang pada hari yang lain. Tetapi sekurang-kurangnya itu democracy in action lah. It's good because orang ramai pun akan ambil perhatian. Sebab apa demonstrasi ni tadi kan kita sekali lagi kita petik nama Talha tadi, Talha pemandu Lala Move, kita tanya dia pasal RUU Gig, dia kata saya tahu sebab ada demonstrasi. Tapi saya tak tahu tu mungkin sebab Talha tu unik. Mungkin. Tetapi sekurang-kurangnya tengok episod tu. Bila ada demonstrasi, bila ada protes kat luar ni, orang pun akan ambil tahu, what is it about? So dia pun akan baca lah, ini sebenarnya isu. Tapi kalau benda tu hanya berlaku dalam dewan dan kadang-kadang RUU ni dia dibahas dalam masa yang terlalu suntuk, bahasa yang tak accessible kepada orang ramai, tiba-tiba lulus, orang pun tak tahu. So I think to me is a good thing lah. Tapi menteri kena hadap lah dengan tekanan ni. Ataupun dia ada penyokong-penyokong dia juga yang sokong orang undang-undang, sampai ada yang kata pengkhianat jika tolak RUU pekerja gig. Sampai jadi macam tu. Tapi macam KJ kata lah, spanduk semua colour cantik kan, semua dah setting. Sama setting. Ni pengkhianat jika tolak RUU pekerja gig. Oleh TPAD, Persatuan Transformasi Pengangkutan Awam Darat. Cuma apa yang KJ cakap tu menarik. Tapi adakah boleh kita katakan masih lagi dari segi kadar cepatnya untuk bacaan pertama kedua ni pun boleh kita komplain juga? Adakah cukup masa untuk ahli-ahli parlimen mengkaji satu RUU yang saya rasa besar implikasinya, ini dengan URA lah? Itulah, itu mungkin sebab kalau kita tengok, saya check balik rushing kat tu. RUU Gig ni dia mula dirangka sejak tahun 2019. Okay. So dah melalui pelbagai proses konsultasi, pelbagai proses perbincangan, libat urus dan sebagainya. Saya tak komplain tentang proses merangka sebuah RUU. Saya sebagai bekas ahli parlimen dan sebagai bekas menteri juga, saya komplain sebab bila last tu 3-4 hari tak sampai 2-3 jam. 2-3 jam. So kalau you dah ambil masa sampai 3-4 tahun untuk buat kerangka dan sebagainya,
kenapa perlu rush at the end? Ya. Saya pun tak berapa selesa bila kita rush at the end. Saya rasa lebih baik kita ada masa untuk bersama dengan perbahasan mungkin 2 hari. Kalau tak rujuk kepada jawatankuasa dulu. Tapi saya juga nak tegur sikit lah sikap ahli-ahli parlimen ni. Sebab biasanya saya pernah buat benda ni. Kita biasanya bila kita dah buat bacaan pertama, menteri akan panggil semua ahli parlimen untuk not in the day one tetapi untuk briefing lah. Untuk briefing supaya kita dapat tahu apa kebimbangan mereka dan sebagainya. Ada yang tak datang, ada yang datang tak cakap apa, ada yang datang tanya soalan, okey. Tetapi masalahnya dia akan simpan sampai last minute. Dan last minute kita tak boleh nak buat apa. Because dah lah masa perbahasan itu suntuk. Bila kita bentang untuk kita bincang pada taklimat, dia tak datang, dia tak ambil tahu. Dia nak jadikan isu pada last minute also. So untuk mengelak yang last minute punya isu, ugutan last minute, macam-macam last minute lah. Saya rasa lebih baik kita bagi masa yang secukupnya untuk perbahasan. Macam RUU gig ni, bagilah 1 hari. RUU URA bagilah 1 hari ataupun 2 hari untuk perbahasan. Barulah selesa. Saya rasa tak ada masalah pun kalau kita tak tambah hari perbahasan. Yelah, macam KJ katakan, kalau kita meraihkan demonstrasi pro dan kontra tu sebagai satu demokrasi yang semakin matang, tapi antara asas besar demokrasi adalah apa yang berlaku dalam parlimen kita. Kalau ahli-ahli parlimen yang dipilih oleh rakyat itu tidak diberikan masa secukupnya untuk kaji satu orang undang-undang, untuk fikir balik rumah, fikir mendalam dengan pasukan masing-masing, apa yang elok, apa yang kurang elok, apa yang kita boleh tambah baik. Saya rasa dengan bacaan pertama 25 hari bulan, kemudian bacaan kedua 28, tak cukup masa lah untuk semua itu berlaku. Jadi timbul persoalan kenapa tidak diberikan masa yang secukupnya. Sebab ini bukan rang undang-undang yang kecil. Macam KJ katakan, dah dibincang sekian lama dan mempunyai implikasi besar kepada ramai orang dan ramai wakil rakyat pun. Kawasan-kawasan mereka penuh dengan pekerja-pekerja gig. Mereka pasti dah ada pandangan dan pertimbangan masing-masing yang wajar didengari. Tapi kita tak tahulah, mungkin by the time episod ni keluar dah ada keputusan, dah ada sama ada. Ini satu lagi yang membezakan KJ. Bezanya ialah kita berada dalam satu sistem yang mana kalau satu rang undang-undang dibawa oleh kerajaan, biasanya lepas. Sebab ahli parlimen kerajaan jarang sekali diberikan masa ataupun hak untuk tidak hadir ataupun tak mengundi. Ya. Tak menyokong. Untuk rang undang-undang gig ni saya rasa dia akan lepas lah. Saya rasa dia akan lepas. Yang menarik ni adalah rang undang-undang pembaharuan bandar. Sebab dah ada ahli-ahli parlimen daripada kerajaan yang kata mereka harap bahawa ini akan dirujuk kepada jawatankuasa. Dan kita tak pasti harap tu sama ada dia akan berontak ataupun tidak. Saya rasa bila dah ada whip tu, dia tak akan berontak lah. Dia akan toe the line at the end of the day. We don't know. Sebab kita rakam sebelum ya. Bila episod ni disiar, benda ni dah selesai. We will know the result lah. Tapi itu keadaan unik yang mungkin ada selera politiknya. The point is, disebabkan most of the time lepas, maka lebih penting ahli-ahli parlimen dan backbencher diberikan ruang untuk membahas. Ya. Sebab keputusannya kita dah tahu biasanya. Ya. Okey, kita beralih kepada RUU Akta Pembaharuan Bandar. Sekali lagi saya letak caveat di sini bahawa apa yang kita bincang ni dah overtaken by events. By the time you see this, the vote has already been taken. Tetapi saya rasa mungkin kita recap sikit lah rang undang-undang ni. Daripada 2 RUU ni, ini yang paling kontroversial lah. Ini yang berbanding dengan RUU pekerja gig. RUU ini adalah satu undang-undang bertujuan untuk menyediakan kerangka perundangan khusus bagi mengurus projek pembaharuan semula bandar di Malaysia, memodernkan dan meremajakan kawasan bandar lama yang usang terbiar, tidak selamat atau tidak ekonomik, memberi kuasa kepada kerajaan persekutuan dan negeri untuk mengisytiharkan sesuatu kawasan sebagai kawasan pembaharuan semula bandar dan menentukan proses persetujuan pemilik consent threshold bagi penjualan kolektif on block sale atau pembangunan semula. Dan bagi maksud akta rang undang-undang ini, satu projek pembaharuan semula bandar dibahagikan kepada 3. Projek pembangunan semula bandar, this is redevelopment, maknanya meroboh dan bina baru. So kalau ada satu flat yang dah lama, dah usang dan tidak ada persetujuan, maka rang undang-undang ini ada menurunkan dia punya
consent threshold supaya bangunan itu dapat diroboh dan dibina semula. Kedua, projek penjanaan semula bandar, regeneration, ni baik pulih dan naik taraf. Dan projek penyegaran, segar semula bandar, revitalization, iaitu estetik dan fungsi baru. Saya rasa penjanaan semula dan penyegaran tu tak berapa kontroversial. Yang kontroversial itu adalah pembangunan semula sebab melibatkan bangunan ataupun rumah itu diroboh. Persoalan yang bangkit antara dia adalah ambang persetujuan, Fasal 19. Ambang persetujuan adalah seperti yang berikut. Jika pemilik sendiri yang memohon projek pembaharuan, ia mesti dapat persetujuan sebulat suara 100%. Atau jika sesuatu projek pembaharuan semula bandar dijalankan oleh Jawatankuasa Eksekutif Persekutuan dan Jawatankuasa Eksekutif Negeri, bangunan berusia 30 tahun atau kurang, only needs 80% consent threshold. Bangunan berusia lebih 30 tahun, 75%. Bangunan yang ditinggalkan, abandoned, 51%. Dan bangunan yang disahkan oleh jurutera profesional sebagai tidak selamat rosak, 51%. Soalan dia, adakah adil untuk 18 tahun, bangunan berusia 30 tahun? Home Buyers Association kata 30 tahun is a very, very short period of time. Sedangkan ada housing loan yang lebih daripada 30 tahun pun. So suddenly kalau 80% rasa bahawa okay, kita nak roboh bangunan ni yang tak sampai, yang hanya berusia tak sampai 30 tahun, maka boleh dibuat. Dan minority rights, apakah ini adil kepada minority rights? Jadi ini soalan inti dia, kita selalu pergi kepada the crux of the matter lah. The crux of the matter, of course, kita nak melihat urban regeneration. Kita nak lihat kawasan-kawasan bandar kita diperbaharui supaya ia lebih cantik, ia lebih community, dia punya persediaan amenities dan infrastruktur community lebih baik dan sebagainya. Tetapi adakah ia adil jika diimbang dengan hak individu? Ya, crux of the matter, intinya saya tengok ada beberapa yang telah pun disentuh KJ tadi. Satu paling utama, apakah hak minoriti yang tak bersama, tak sebahagian daripada 80% ataupun 75% yang bersetuju itu, apakah yang akan boleh berlaku kepada mereka? Malah bila saya baca ada satu fasal dalam draft ini, rang undang-undang, bahawanya pemaju diluluskan hendaklah memindah milik atau mengambil milik mana-mana tanah yang terletak dalam kawasan pembaharuan semula bandar melalui pembelian atau pengambilan paksa di bawah Akta Pengambilan Tanah 1960. Land Acquisition So there is a Land Acquisition Act 1960 yang memang menjadi itu yang menjadi paling orang takut lah. Dan bila dah disebut secara jelas dalam draft ini bahawa ada mekanisme yang boleh, maka sudah tentu orang akan tafsirkan, alamak, kalau kita bukan sebahagian daripada yang setuju tapi dah dipaksa sebab kita dah melepasi ambang 80% atau 75%, maka tidakkah ini menjelaskan orang tu boleh ambil tanah aku? Dan kalau tidak pun dari segi praktiknya, tidak ada penjelasan dari dalam rang undang-undang ini apakah mekanisme untuk pampasan yang sewajarnya kepada mereka yang minoriti ini. Malah ada satu lagi isu crux of the matter nombor 2 ialah even the clarity of compensation. Apakah jumlah dan bagaimana nak mengira pampasan yang adil kepada mereka yang bersetuju pun, KJ? Pasal 24, suatu tawaran faedah yang tidak kurang baiknya daripada tawaran faedah yang kepadanya dia ditawarkan sebelum projek pembaharuan semula bandar itu dijalankan. Jadi semangatnya ada. Worse off lah. Semangatnya tepat, tapi tidak ada perincian apakah maksud tawaran faedah yang tidak kurang baiknya. Sebab saya tengok banyak yang mengekang ataupun tak menyokong benda ni, dia akan bangkitkan soal Razak Mansion. Razak Mansion adalah satu contoh yang benda itu berjaya, dapat persetujuan. Tapi itu dapat 100%. Tapi itu 100% sebab tak ada URA lagi, kan? Cuma orang bangkitkan Razak Mansion itu bukan sebagai kejayaan, tetapi satu cautionary tale. Sebab katanya, walaupun mereka mendapat rumah yang lebih besar, lebih selesa, tetapi maintenance fee terlalu tinggi. Jadi betul. Adakah maintenance fee itu, kos pengurusan itu adalah kos penyelenggaraan itu adalah termasuk dalam definisi tawaran faedah yang tidak kurang baiknya? Ada tak sebarang mekanisme, dana dan sebagainya yang akan boleh membantu? Sebab mungkin orang tu kata, okey, dah terlalu mahal untuk aku nak pindah. Ada tak sebarang bantuan untuk pemindahan, cost relocation cost dan sebagainya? Tidak dijelaskan. Jadi itu pun menjadi satu persoalan. Jadi minority rights dan juga yang bersetuju itu, apakah jaminan bahawa tawaran yang mereka akan mendapat itu adalah sebenar-benarnya
tidak kurang baik daripada apa yang sedia ada. Menteri Komenga telah sebut bahawa bila ditanya soalan ini, dia kata penentuan nilai pampasan itu tidak akan dibuat oleh kementerian. Itu dibuat oleh? Sebaliknya akan ditentukan oleh Jabatan Penilaian Harta, Valuation Department. So dia kata, ada dalam satu interview dengan BFM, dia kata whatever value, it will not be determined by the ministry. We have the Property Valuation Department, whereby the Valuation Department will come up with the market value of the property. So the current owner who agreed to participate in the urban renewal scheme will receive no more than what they are going to receive. No less. So no less kot. No less. Sorry, no less. Tapi jawapan itu sendiri menggambarkan adalah yang nilai hartanah itu sendiri. Ya. Dan bukannya kos-kos lain yang saya sebut tadilah dan faedah-faedah lain yang mungkin sukar untuk dinilai. Ada tak sebarang mekanisme yang untuk menambah ataupun nilai baru yang akan dinikmati oleh property developer. Because it's going to be huge upside for property developer. Tapi kau bagi aku nilai yang lama. Yang hari ni punya. Yeah. So that's the itu pun salah satu komplain di mana boleh tak formula itu lebih mesra kepada penduduk sedia ada supaya ada mekanisme pembahagian keuntungan, profit sharing bersama dengan pemaju itu supaya berbaloi lah dengan risiko dan ketidakmudahan yang akan berlaku disebabkan perkara ini. Satu lagi isu KJ selain daripada minority rights dan juga isu compensation ini, ketiga ialah timbul soal adakah ini melangkaui hak persekutuan dan masuk kepada zon hak negeri. Sebab saya tengok kat sini ada fasal jawatan kuasa eksekutif negeri, sebab di sini dia buat dua jawatan kuasa, satu peringkat negeri, satu peringkat persekutuan lah. Disebut kat sini yang negeri hendaklah berunding dengan persekutuan mengenai projek pembaruan semula bandar. So kalau negeri kata okey aku dah kenal pasti yang ini kita nak buat, dia kena berunding dulu dengan persekutuan baru lulus. Tetapi bagi peringkat persekutuan pula untuk invoke undang-undang ni, so persekutuan kena lulus. Itu mungkin dilihat okey, benda yang okey lah sebab dia lock sikit. Tapi yang fasal 21, bagi maksud satu projek pembaruan semula bandar di negeri yang dijalankan oleh persekutuan, menteri boleh mengisytiharkan mana-mana kawasan sebagai satu kawasan pembaruan semula bandar. Jadi persekutuan tak payah runding dengan negeri. Dia mungkin akan runding, tapi dari segi kuasa perundangan untuk invoke benda ini, menteri saja sudah mencukupi. Mungkin itu adalah sebab antara negeri yang tak setuju. Of course, they happen to be SG4 lah. Yeah. Tapi SG4 ada asas lah. Telah mengambil fasal ini sebagai asas untuk untuk mereka tidak setuju dengan undang-undang. Ya, sebab nampak keseimbangan kuasa itu berat kepada persekutuan dan khususnya menteri. Maknanya menteri mempunyai kuasa yang agak besar untuk menentukan URA ini boleh jalan atau tidak. Ya. Lain daripada nilai ambang dan sebagainya lah. So, rumusan dia Syaril, saya rasa whatever happen in parliament later today, kalau dengar podcast ni esok semalam, apa yang berlaku semalam, saya rasa betul lah rang undang-undang ini flawed, the URA was flawed. Saya rasa ia memberi terlalu banyak kuasa, dia lebih mirip kepada property developer. Dan juga memusatkan terlalu banyak kuasa kepada menteri. I'm not against urban renewal. Of course I'm not against urban renewal, dan saya sendiri rasa bahawa perlu ada mekanisme untuk memastikan bahawa kita dapat bangunkan semula kawasan-kawasan di bandar ni. Tapi saya rasa undang-undang ini seperti mana yang telah pun dibentangkan, kalau tak dipinda, again saya tak pasti apa yang akan berlaku petang ini, kalau tak dipinda, saya rasa ini adalah satu undang-undang yang flawed, yang memberi kuasa yang terlalu besar kepada menteri dan yang tidak memberi perlindungan yang jelas kepada minoriti yang tak setuju, dan juga dilihat menguntungkan property developer lah, yang hanya perlu bagi pampasan pada kadar yang tidak merugikan pemilik rumah pada waktu pembelian ataupun pada waktu acquisition, tetapi tidak mengambil kira upside yang property developer akan enjoy lah selepas tu. Ini adalah contoh yang baik KJ, di mana satu perincian, bila membaca perincian satu dokumen rang undang-undang, barulah kita boleh benar-benar memahami apa yang, butiran mana yang kita sokong, butiran mana yang perlu kita rasa ditambah baik. Dan ini kembali kepada perbincangan awal kita tentang RUU pekerja gig. Sebab
sama seperti KJ, dalam episod sebelum-sebelum ni kita bincang tentang URA ni pun, saya dari semangat kedua-dua kita menyokong. Sebab kita tak adalah nak kata kita kena kekalkan 100% kena setuju barulah kita boleh buat regeneration. Saya rasa kita tidak seperti itu. Dari semangatnya kita memahami dan menyokong, tapi bila mendengar dan membaca butiran rang undang-undang itu sendiri, maka timbullah beberapa persoalan yang saya rasa legitimate. Jadi tak pasti bila rakaman ini keluar sama ada dah terlewat, tapi andai kata ia pergi kepada jawatan kuasa, mungkin ada pindaan, saya cuma nak bangkitkan atau cadangkan beberapa benda yang boleh dipertimbangkan lah. Pertama, saya ambil inspirasi daripada RUU Pekerja Gig yang mana ada tribunal. Saya terfikir KJ, mungkinkah boleh diwujudkan satu tribunal bagi mereka yang minoriti, yang tidak menyokong satu projek pembangunan semula tetapi sudah pun kalah sebab 80% menyokong, perlu ada satu lagi lock, so a double lock. So perlu melalui tribunal itu untuk hear out, mendengar semua komplain, rintihan dan pandangan mereka yang tak menyokong itu, supaya ada satu lagi mekanisme yang boleh memperbetul keadaan, mungkin menukar formula pampasan dan sebagainya, membolehkan daripada 20% tak sokong tu mungkin lebih banyak yang menyokong. So ada tribunal saya cadangkan. Kedua ialah jelaskan bagaimanakah land acquisition ni, pengambilan alih tanah ini akan berlaku. Kalau tak cukup untuk menteri katakan, oh jangan risau, takkan berlaku, kita akan runding, kita akan bagi pampasan. Sedangkan dalam rang undang-undang tu jelas mengatakan bahawa memang boleh ambil alih hak. Patutnya saya rasa mungkin bahasa tu boleh diperbetulkan ataupun dimurnikan supaya memang jelas codified, there is no increased risk of just land acquisition diambil alih begitu saja. Dan ketiga ialah jelaskan formula lah bagaimana compensation yang hendak diberikan kepada penyerta projek pembangunan semula ini. Dan saya rasa ada satu poin yang Syaril sebut awal tadi, berkaitan dengan bukan hanya pampasan pada waktu pengambilan, tetapi implikasi kos sekiranya pemilik itu memilih untuk kekal di kawasan tersebut. Maknanya we cannot force to acquire. I mean, you cannot acquire dia punya hartanah. Lepas tu tiba-tiba tempat tu jadi tempat yang dia tak mampu untuk duduk. Saya rasa itu unfair. Yeah. So spirit regeneration ini adalah untuk memastikan bahawa penghuni asal dia mampu untuk kekal di tempat yang asal dan tidak diambil alih, dijadikan sebagai, katalah kawasan tu kawasan B40, dijadikan kawasan T20 dan mereka terpaksa keluar. Saya rasa itu very devious lah. Betul. Kalau pemaju guna taktik macam tu. Jadi kena ada penjelasan. And they will do that tactic sebab dia akan nampak nilai yang tinggi. That's what they want. Jadi dia tak akan buat ini, kalau benda ni tak profitable untuk dia. Dia tak akan ambil kawasan yang macam tu dan dia buat macam tu sekali lagi. Apa nilai tambah upgraded version of that. Yes, dia takkan rasa margin ada kat situ. Yes. Kita tahu bahawa developers are predatory. Dia akan cuba dapat margin yang paling besar daripada kawasan yang terhad itu. Jadi formula itu mesti mengambil kira risiko itu berlaku. Dan supaya dengan sendirinya pemaju pun tidak akan terlalu besar jurangnya apa yang sedia ada dan apa yang dibangunkan semula. Jadi itu beberapa cadangan kalau lah sempat lagi. Tapi kalau lulus pun saya rasa perkara ini masih lagi valid untuk kerajaan memikirkan macam mana nak pastikan bahawa unintended consequences ini dapat dikekang supaya tak berlaku just basically asset grab oleh pemaju, oleh kementerian, lepas tu bagi kepada pemaju dan pemaju akhirnya hollow out the city of people yang mereka rasa they are not economically viable anymore. Wallet is not big enough. Whatever lah. I would hate to see that. Dan kalau menteri tak nampak benda tu, saya rasa dia naif lah. Dia naif. At best dia naif. Tapi just to close this off, again the politics KJ. Saya tengok dalam RUU Pekerja Gig, suka tak suka nampak adalah proses konsultasi perundingan, walaupun ada yang kata dia sekejap tak ada. Tapi dalam URA ni, kalau baca berita lah, seolah-olah ada pemegang taruh tertentu yang tidak dirundingi. Kepimpinan SG4 kata you didn't come to talk us, katanya lah. Kemudian saya tengok gambar Plan Malaysia. Plan Malaysia ni jabatan yang bawah perancangan yang bawah kementerian tu. Semalam ke kemarin saya tengok gambar dia baru nak brief ahli-ahli parlimen depan media. Saya tak tahulah tu mungkin briefing session nombor 4, nombor 5. But it didn't look good lah. It look like macam rush job, last minute job. So mungkin perbandingan antara dua RUU ni, satu dilihat
kurang sangat perundingan kalau dari segi optik media lah. Ya. Nampak saya tak pasti mungkin benda ni dah berlaku ke tidak, tapi nampak dari segi optiknya Sim Steven dia punya dia punya libat urus more lah. Ya, sebab tu ada 100 orang datang. Itu pun libat urus lah kan. Mungkin libat urus ya. mungkin. Nak tutup cerita tentang pemaju, tentang isu kerajaan tempatan, saya nak ambil kesempatan ni jugalah nak bangkitkan 2 isu yang berkaitan dengan kawasan di mana studio KS ni ada. So satunya sebab ini isu serius ni. Isu serius untuk Kayangan. Tak, sebab bukan ramai yang kata Bukit Damansara ni kawasan Kayangan dan sebagainya, tetapi ramai yang kerja kat sini yang tak duduk di sini, dan ramai yang menggunakan Bukit Damansara sebagai jalan yang menghubungi antara KL dan PJ. So ini isu bukan hanya orang yang duduk di Bukit Damansara. So satu adalah berkaitan ini local government issue lah, dan isu pemaju. Ini jalan flyover yang menghubungi Jalan Beringin kepada Jalan Semantan. Kalau orang yang lalu kawasan Bukit Damansara ni tahulah, flyover tu dah siap. Dah 2 tahun dah siap, Syaril. You've seen that flyover. Dah 2 tahun dah siap. I'm here all the time. You're here all the time. So you know, bila flyover tu tak boleh diguna selama 2 tahun, kita terpaksa guna Jalan Damalela, sama ada lalu depan pavilion ataupun ada slip road dekat jalan nak menghubungi Jalan Semantan one lane, ataupun naik flyover dekat Jalan Damansara around pavilion. So menyebabkan kesesakan yang sangat teruk dan menjejaskan produktiviti dan kualiti hidup orang yang kerja kat sini, orang yang duduk di sini, dan orang yang lalu kawasan ini untuk pergi ke KL ataupun PJ. So I was frustrated for the longest time. Kenapa? Akhirnya saya tanya Persatuan Penduduk Bukit Damansara, kenapa jalan ni dah siap, 2 tahun saya nampak siap, tapi masih lagi tak boleh diguna, ada concrete barrier. And I was told tak boleh diguna sebab kontraktor yang buat jalan tersebut, syarikat yang dimiliki oleh Pavilion, so I'm fingering Pavilion already, tak menjelaskan 8 juta ringgit Malaysia kepada Lembaga Lebuh Raya Malaysia for operational and maintenance cost. They have to pay 8 million to LLM. Barulah LLM akan release approve the flyover dan release flyover kepada Sprint. Sprint operates the highway. Then it can be used. So bagi saya 8 juta tu bukan masalah pengguna jalan raya. That's not our problem. Masalah 8 juta tu bukan masalah pekerja yang kerja dekat Bukit Damansara ataupun penghuni Bukit Damansara. Masalah tu masalah LLM, masalah dengan kontraktor, masalah dengan Pavilion. So why can't you sort it out? So benda kecil macam ni saya tak faham lah, Syaril. I mean, sebelum kita cakap pasal FDI lah, flyover yang dah siap 2 tahun tak boleh nak buka. I don't know. I mean, I'm just so perplexed. Macam mana benda ni tak boleh disettle? Kalau ada masalah, bawalah ke mahkamah. Settlekan benda ni supaya dia paksa bayar, ataupun buka dulu lepas tu tuntut pembayaran kemudian. Sebab ini soal keselesaan dan juga convenience bagi pengguna jalan raya. Itu yang pertama. Yang kedua, saya masih lagi nak guna ni sebagai soapbox. Saya difahamkan bahawa ada perancangan, ini bukan saya difahamkan, saya sendiri tulis surat sebab ada template yang diberikan kepada semua penduduk kawasan ni untuk membantah satu cadangan untuk membangunkan satu bangunan 60 peringkat 60 story dekat Jalan Semantan. Ini Wisma Damansara, dulu Maida, bangunan yang lama. Kalau turun Jalan Semantan tu, kat kiri nampak ada satu bangunan lama. Dah lama dah ditinggal. So apparently ada kontraktor, developer nak bina 60 stories. Saya harap tak diluluskan oleh DBKL sebab gila lah. Dah lah pavilion tu dah menyebabkan kesesakan yang sangat teruk kat kawasan macam ni. Nak consider lagi satu pembangunan yang besar semata-mata kerana ada permintaan daripada pemaju yang terkenal, pemaju yang famous, pemaju yang connected, nak juga buat benda macam ni. So it comes again to the crux of the matter lah, Syaril. Adakah perancangan bandar ni untuk orang biasa, untuk penghuni, untuk pekerja, ataupun adakah ia untuk developers? Itu dia satu luahan hati penduduk Bukit Damansara. Saya nak jump on small bandwagon sebab saya duduk di kawasan lain dan kawasan saya banyak shopping mall. Ada satu shopping mall, cakaplah kawasan KLCC. Shopping mall tu nama Ombak Mall. KJ tahu tak?
Ombak Mall ni dia macam terapung. Dia dekat dengan Masjid KLCC. Dan saya rasa tempat tu dah penuh dengan kesesakan dan saya tak pasti apa yang akan berlaku pada kualiti hidup saya setelah mall tu dibuka. Jadi saya faham perasaan tu walaupun saya tidaklah passionate seperti mana KJ passionate. Kerana saya hanya menyewa rumah itu. Saya tidak memiliki rumah tu. Itu bezanya seorang yang acah-acah jadi kayangan macam saya dengan real kayangan macam KJ. Itu walaupun sewa tapi Syaril duduk di situ. Dan dia akan ada kesan kepada your quality of life. So saya merayu sangatlah kepada pihak yang ada kuasa di BKL dan juga pemaju sendiri. I mean, before you embark on a project, tengoklah kepada kawasan tersebut, kepada kesan apa yang you nak buat kepada kawasan tersebut. Jangan fikir hanya pasal keuntungan saja. Saya rasa ini message yang kita nak sampaikan juga kepada Bill Urban Renewal Act ni. Sebab saya rasa apa yang kita dengar daripada orang ramai, Syaril, adalah this is just pro developer, pro property developer dan bukannya pro rakyat. Dan saya rasa it's high time that we put the property developers on notice. So I think it's about, going back to kita punya topik, is about the bill. Yep. Dan juga macam KJ bangkitkan tadi, tanggungjawab PBT lah, kerajaan tempatan tu sendiri. Sebab ada URA ke tak ada URA ke, masalah-masalah yang kita bangkitkan ni dah memang wujud. URA kalau bersama dengan draft yang sekarang ni, bersama dengan sikap sama dengan sedia ada dalam setengah PBT, akan memburukkan keadaan. Tetapi actually the problem itself can be solved kalau PBT dan kerajaan tempatan lebih cakna tentang apa yang patut diluluskan, apa yang tak patut diluluskan. Dari segi kesesakan, dari segi kemampuan orang tempatan untuk memiliki dan membeli rumah di situ, itu semua adalah keputusan yang sekarang ni pun PBT dah boleh buat untuk lebih adil. Okay. Alright, thank you.